Salam sejahtera dan salam hujung minggu. Anda bersama Sisdo Dawi untuk terkini hujung minggu Sabtu edisi 2 Disember. Sarawak akan meneruskan perjuangan di dalam proses mengambil kembali kuasa yang terhakis selama ini. Ketua Menteri Dato' Petinggi Dr. Abang Zuhari Tun Abang Haji Openg berkata beliau yang telah diberi kepercayaan akan meneruskan usaha yang telah dilaksanakan Allahyarham Perhin Sri Adnan Satim dalam proses perundingan MB63 bersama Kerajaan Pusat yang kini memasuki fasa kedua. Tegasnya, Sarawak mempunyai maruahnya yang tersendiri dan segala hak yang layak dimiliki Sarawak akan dituntut kembali. Beliau juga yang dipertua parti PBB berucap demikian ketika merasmikan mesyuarat perwakilan 8 cawangan PBB di kawasan Kuching iaitu Opar, Tasik Biru, Tanjung Datu, Pantai Damai, Demak Laut, Tupong, Semariang, Satok di Kuching yang dihadiri lebih 2,000 perwakilan. Dalam pada itu, beliau turut mengingatkan semua rakyat Sarawak bahawa PBB merupakan sebuah parti yang bukan hanya mementingkan kaum bumiputera sahaja tetapi hanya merupakan sebuah parti untuk semua kaum di Sarawak. Turut hadir pada majlis tersebut adalah Datuk Seri Haji Fadilah Yusuf, Dr. Haji Abdul Rahman Junaidi, Hajah Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali, Dr. Haji Hazlan Abang Hibni, Datuk Amar Hajah Jamilah Anu dan Haji Fazrudin Abdul Rahman. Malaysia bakal menjadi antara negara tiga atasan dunia Premier League dan bukan lagi negara di Liga Bawahan apabila semua yang dirancang dalam Transformasi Nasional 2050 berjaya dilaksanakan. Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin yang juga Ketua Pengarah UMNO berkata, ketika ini walaupun Malaysia merupakan negara contoh buat negara-negara yang sedang membangun seperti di rantau ASEAN dan Afrika, namun tidak mustahil keadaan ini boleh berubah sekiranya TN50 dapat dirangka dan dilaksana dengan begitu baik dan teliti. Jelas beliau, sebelum ini kita cuma jadi negara yang mengejar negara maju lain yang sudah jauh ke hadapan dari segi teknologi, pembangunan sosial, pendidikan dan sebagainya. Jadi pada 2050 kita tidak mengejar lagi mereka tetapi sebaliknya yang berlaku. Beliau berkata demikian dalam program Bicara Tokoh Muda sewaktu persidangan kepimpinan mahasiswa nasional pemanas di Ibu Negara. Mahasiswa diminta tidak terpedaya dan mengambil risiko tinggi dengan membuat pelaburan dalam Bitcoin yang membabitkan mata wang digital atau mata wang kripto. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepembangunan Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata ini kerana pada masa ini tiada garis panduan perundangan tetap mengenai penggunaan mata wang digital itu. Menurut beliau, tidak perlu melabur kerana Bitcoin itu terlalu spekulatif dan samar-samar tanpa garis panduan tetap. Jadi lebih baik kita tunggu satu garis panduan yang bakal dikeluarkan Bank Negara Malaysia BNM terlebih dahulu. Beliau berkata demikian pada Forum Kosara Hidup Anak Muda Cabaran dan Solusi sempena persidangan kepimpinan mahasiswa nasional pemanas di Ibu Negara. Sekian dulu terkini hujung minggu. Terima kasih kerana terus setia dengan TV Sarawak untuk mendapatkan berita-berita secara talian. Anytime, anywhere.